Ni first kan? Ha. Pergi dekat Enter Decision. Bukan Enter Simulation? Jin ni lah. Kan dia dah daftar. Ha, okay. Lepas tu pergi dekat Marketing and Sales Plan. Lepas tu yang ni letak RM50. Maksimum dia RM100,000 tau. Ha. Azimai. Okay, maksimum dia RM1,000. Kau tepi lah. Lepas tu save. Dia punya maksimum RM100,000. Lepas tu pergi dekat production. Kemudian kita pergi ke production. Dah, dah. Aku tak nak dengar tu video. Dia pergi lagi hari ni. Ayah dengar ni. Lepas tu tengok dekat sini ada inventory dia. Ending inventory. Tak boleh negatif, tak boleh positif. No negative, no positive. Kena bagi kosong. So equal to zero. Senyap. Bodoh. 49500. Sat, sat. Dia ada keluar benda ni. Ni apa benda ni? Abang. Kena kira tu. Ada kena kira. Eh, babe. Ini stage 2 ke? Tak, ni stage 1 lagi. Stage 1. Tapi dia ada keluar benda ni. Dia macam ada trick lah sikit. What is that? Ew. Samsung. Ew. Oh, buat apa ye pelik? Nanti ending inventory dia total dia RM50,000 tau. Lepas tu sini 600. Sini buat 1000. Sini 49,000. Okay. Sama juga dengan ni. Set. Sini buat RM49,400. Ni 600. Bawah 600. So total dia RM50,000. Betul tak? Sebab ni RM49,500. Haa, sebab total dia RM50,000. Bukan RM50,000, RM51,100. Ni dah. Oh lah, okay. Lepas tu, pergi dekat workforce. Okay, workforce. Workforce dia, dia ada 41 pekerja. 20. Kalau tak ada OBS ni, aku memang yang salah. So, pick ni 20. Ini 300. Ni memang constant untuk semua OBS lah. Dia ikut juga, nanti dia ikut total available ni. Tapi yang untuk training ni aku kekalkan dia 300 sebab murah. Okay. Lepas tu pergi dekat raw materials. Ni bahan mentah tau. RM1,000 je RM1,000. Mata makmal aku. Aku dah kawan lama kan Tun. Sejak daripada zaman sekolah menengah ke. Lepas tu plan. Kat tumbuhan. Plan ni pun RM1,000. Bukan tumbuhan ni, pokok-pokok. Lepas tu pergi dekat marketing. Dekat price and promotion. RM100. Kita siapkan malam ni terus sampai quarter 5. Nanti korang naikkan lah harga dia ni. Okay. Kalau nak reset OBS kat mana? CEO je dulu lah. Ya. So, nanti yang bawah ni semua sampai akhir aku buat satu. Lepas tu pergi dekat finance division ni. Ni pinjam sekali je tau untuk kuartal pertama. Dah untung lah. Sabar. Tak lama ni. Woi. Dah. 1.7 juta. Lah, baru buat saat ni. Betul. Baru buat.